Pada 12 April 1791, telah berlaku satu peperangan yang penting di sebarang Perai. Perang ini dikenali sebagai Perang Kuala Perai. Ini kerana ia berlaku di kawasan Kuala Sungai Perai. Perang di antara Sultan Abdullah Mukarram Shah dan juga Francis Light ini adalah untuk mengambil kembali Pulau Pinang yang telah diambil Inggeris secara tipu muslihat. Kita balik pada sejarah di Kuala Perai pada 1791 bila Sultan Abdullah buat perjanjian dengan Francis Light. Perjanjian itu pun masih dipertikaikan kesahihannya. Ada mengatakan bahawa itu perjanjian yang tidak, memang saya setuju perjanjian tidak sah dan satu tipu muslihat Francis Light. Kerana Francis Light melambat-lambatkan pembayaran wang yang dijanjikan, wang pajakan. Itu kawasan strategik. Kerana Sultan Abdullah juga bila Francis Light membuka Pulau Pinang, Georgetown dan Tanjung Penaga dimajukan, sampai masih kepunyaan Sultan Kedah sebelum 1800 dan dia majukan Kuala Perai ini. Jadi Light nampak ini satu persaingan. Persaingan segi ekonomi dan juga keselamatan. Selain daripada itu, penentangan juga dilakukan adalah kerana Syarikat Hindia Timur tidak memenuhi syarat yang dikehendaki oleh Sultan Abdullah. Syarat-syarat yang tidak dipenuhi oleh British itu ialah membantu Kedah jika diserang oleh Siam dan Burma dan memberi 30,000 Spanyol setahun yang dituntut oleh Sultan Abdullah kerana melepaskan monopoli perdagangan baginda di Kedah. Jadi menyebabkan Sultan Abdullah marah dan dia rasa presiden telah tipu dia dan tidak menepati perjanjian. Mungkin janji. Jadi disiapkan angkatan dia lebih kurang dengan 10,000 orang. 10,000 orang dengan 1,000 perahu dan juga angkatan yang daripada Kedah sendiri dan juga tentera zaman dulu kita kata orang Melayu pun ada tentera upahan dia daripada golongan Ilanun. Orang sebut Lanun lah. Mereka ni memang pakar perang ni. Perang di laut. Dan beberapa lagi bantuan daripada Sumatera, daripada Perak dan sebagainya untuk menyerang Inggeris. Francis Light telah mengetahui rancangan Sultan Abdullah dan berasa cemas. Pada 29 November 1790, ketika mendengar kedatangan Lanun di Pulau Aman, Francis Light telah mengarahkan seluruh angkatan lautnya ke pulau tersebut. Apa yang dijumpai oleh Kapten Lorraine, Komandan Skuadron di 18 perahu panjang dan 30 perahu yang lebih kecil di belakang dan lebih dari 1,000 orang bersenjata lengkap. Ilanun ni kalau kita buka dalam peta di Sulu, Sultanan Sulu, dia adalah tempat orang-orang Sabah bersebut Iranun ataupun Ilanun. Lah kali kita panggil Ilanun. Tapi mereka ni ialah orang-orang yang memang mahir dengan laut lah. Dan depan ni mereka ni ialah orang kata tentera upahan. Kerajaan-kerajaan Melayu dulu kalau nak berperang, salah satunya panggil golongan Ilanun sebagai dia punya tentera upahan lah. Dan di rujuk balik pada Sultan Kedah tu, golongan ni Ilanun ni depa kalau dia ikut ramai daripada Sulu jauh kan. Sebenarnya mereka dah ada untuk di kawasan kita kata Selat Melaka ni, dia punya center dia pusat dia di Batu Bara. Ilanun ni berkampung di Batu Bara. Jadi kalau raja kita Kedah nak pakai ke, Perak nak pakai ke, raja-raja Sumatera nak pakai khidmat depa ke, jadi senang lah. Jadi Batu Bara mempunyai hubungan yang rapat dengan Pulau Pinang. Sebab Nahoda Intan Nahoda Intan mai buka Pulau Pinang kan daripada Batu Bara. Francis Light telah berasa cemas dan telah menulis surat kepada Laksamana Cornwallis di Andaman dan meminta pertolongannya. Laksamana Cornwallis tiba di Pulau Pinang pada Januari 1791. Keadaan ini telah dapat mengendurkan ketegangan di antara Francis Light dan Sultan Abdullah. Sultan Abdullah memilih untuk
berbincang semula. Pada 12 Mac telah berlaku perbincangan, akan tetapi hasilnya tetap sama. Pada 9 April, Sultan Abdullah telah mengeluarkan deklarasi perang. Pada pukul 4 pagi 12 April 1791, Kapten Glass telah membuat serangan mengejut terhadap angkatan perang Kedah yang sedia berkubu di Kuala Prai. Empat kapal perang bernama Dolphin, Princess, Augusta dan Valiant bersama tiga kompani askar sepoi telah menyerang Kuala Prai. Peperangan ini telah berlaku selama 4 hari. Peperangan tu dah berlaku peperangan tu kubu-kubu sultan yang ada di Kuala Prai itu telah dibom oleh dua kapal Inggeris lah. Bahkan dalam serangan mengejut sehingga sultan tak dapat nak mengatur serangan ke Pulau Pinang. Serangan boleh dibuat dari melalui Kuala Prai. Sebab itu Sultan Abdullah telah mengatur serangan tu. Dan ini dia dah nampak lama. Jadi sebab tu dia nampak dah ready. Bila berlaku itu dia dah ready yang kapal-kapal perang dia pukulan mengejut terus. Dia tak kasi can langsung. Tembak betul. So dia tahu dia potensi. Potensi dan juga ancaman tu. Jadi itu apa sedikit saya kata. Di mana juga sebenarnya ketika tu disebutkan juga orang-orang yang bersama dengan sultan ni daripada sekitar ni. Daripada Pulau Aman, Kuala Juru, Kuala Prai dan daripada Sungai Prai. Mana saya rasa memanglah penempatan termasuk di kampung kota Labu Banting semua ni dah ada di zaman tu. Akibat serangan mengejut daripada pihak British, pasukan Kedah telah berundur ke Sungai Prai. Mereka cuba menguatkan kedudukan kembali tetapi telah diserang lagi oleh pasukan Inggeris. Oleh kerana Syarikat Hindia Timur mempunyai kelengkapan senjata moden dan askar-askar yang terlatih, telah berjaya menewaskan askar-askar Sultan Kedah. Kekalahan tentera Kedah kepada Inggeris ini menyebabkan Sultan Abdullah terpaksa menandatangani perjanjian dengan Kompani Hindia Timur Inggeris pada 1 Mei 1791. Perjanjian ini menyebabkan Sultan Abdullah terpaksa menerima bayaran duit pajakan Pulau Pinang sebanyak $6,000 Sepanyol setahun. Jadi kesan daripada tu, kita masih ada lagi nama-nama. Misalnya wujudnya nama Moyang Timbui. Kan? Jadi Moyang Timbui ni bila saya tanya orang-orang situ, sekarang ni Moyang tu ada di tepi pengkalan Sultan Abdul Halim. Sebenarnya Moyang tu dah saya daripada Ujung Batu. Ujung Batu sekarang ni dekat Kuala Prai tu. Masuk sikit Ujung Batu, dia orang kata. Dibawa ke pindah dekat stesen kereta api, kemudian bila nak buat stesen kereta api, dipindahkan Moyang Timbui tu ke sekarang lah, kedudukan sekarang nama Moyang Timbui di dekat pengkalan tu. Peristiwa ini juga menyebabkan Pulau Pinang telah terpisah daripada negeri Kedah sehingga pada masa kini.